Jangan forget to subscribe my channel. Hamdok mana? Sal. Assalamualaikum selamat datang lagi ke channel Hamdok mana. Mari kita dengar respon Tuan Kamal Amir terhadap Menteri Besar Kedah Sanusi. Muhammad Nur berkata dia tetap akan hadir acara kerja persekutuan walaupun mendakwa dirinya disekat daripada mahari majlis tersebut. Akhirnya, akhirnya nanti kita akan komen macam biasa. Sudah pun mau berusaha untuk membangunkan kembali negara dan untuk sama-sama kita membantu kerajaan perpaduan ini untuk memperbaiki ekonomi saudara. Ha, cuma saya tengok agak ketawa juga saya. Ha, ini sikap Menteri Besar Kedah. Saya tak nak maki, saya tak nak marah saudara. Ha, jadi sikapnya yang kadang-kadang uh, bila kita jadi Menteri Besar, ada benda kita boleh cerita secara terbuka. Ada benda kita tak boleh cerita pada umum. Sebab itu setiap Menteri Besar, setiap pimpinan negeri ataupun negara, mereka mengangkat sumpah mengangkat sumpah satu sekali sumpah megang jawatan dan menyimpan rahsia. Jadi bila apa yang dibincangkan apabila dia hadir dalam mesyuarat dengan kerajaan persekutuan semua detail nak ditundahkan pada orang maka itu boleh dianggap sebagai membocorkan rahsia. Ha dia akhirnya dia kata bahawa adalah suara-suara mengatakan dia tak perlu hadir dalam apa apa ini perasmian lima di Langkawi nanti. Saya kata itu tak betul. Itu kenyataan tak betul. Dan hari ni saya ketawa juga saya. Hari ni saya ketawa bila Datuk Sisanusi Yang Maha Datuk Sisanusi mengatakan buat macam mana pun kerana dia lah pengerusi uh, Lada, pengerusi di Langkawi itu adalah dalam negeri dia. Dia tetap akan datang. Memang pun saya dan dia kata kalau uh, kali ini tak bagi pun uh, saya carilah apa ini meja lipat katanya. <laughs> Nak cari meja lipat, Kursi lipat, duduk tepi pagar, nak tengok lima, kapal terbang zoom sana, zoom sini. Saya, ingat, saya tidak yakinlah mereka yang menganjurkan lima ini akan memperlakukan sedemikian kepada yang amat berhormat pada Menteri Besar. Kalau itu dilakukan, saya tidak bersetuju. Saya memang tidak bersetuju. Walaupun mulut Datuk Sanusi ini memang celupar. Tapi kita tak boleh jadikan politik itu dalam sesuatu acara rasmi. Orang akan nak melihat pelancong dari luar, pelabur dari luar nak tengok apakah kita ni warganya yang tidak tahu melayan protokol. Jadi dia menteri besar biarlah dia datang. Saya yakin tidak ada sebab itu yang amat berhormat Datuk Sri Zain dah mengatakan kalau benar ada larangan Datuk Sri Sanusi untuk hadir ke 5.2023 uh, 5 uh, ini dia kata sila buktikan. Ah uh, sebelum aku timbalan pada menteri beliau pasti akan menyuarakan persoalan dalam kabinet. Sebenarnya tak ada. Cuma ini dijadikan sebagai polemik ataupun retorika politik. Saya gelak saya. Ha, dia kata 5.23 Sanusi tetap mau hadir. Walaupun tak ada jemput. Ha, beli meja lipat, bawa teropong, duduk tepi parak. <laughs> saya gelak dengar itu saya. Ha, jadi bagi saya tak payahlah wujudkan polemik yang sebegini. Buruk sangat ke penganjur lima ni? yang tidak mau menjemput yang mahu mau menjadi besar tak betul tu saya saya tahu tujuan beliau beliau itu sebab lima ini adalah duduk di bawah kementerian pertahanan dan menterinya adalah yang Muhammad uh, Datuk Sri apa Masan timbalan presiden Amno orang Amno tak sebegitu tak sebusuk itulah hatinya kita marah macam mana pun kita santun ni saya so, lihat sendiri apa tak dimaki oleh pemimpin PAS terhadap Datuk Sultan Ibrahim tapi bila datang ke, ke pejabat Perdana Menteri dan minta bantuan, tetap disalurkan. Bila berlaku banjir, Datuk Sizat MBD turun ke Kelantan, santuni juga yang mahu menteri besar. Bila bagi tahu keperluan semua, di ni, orang UMNO bukan begitu. Mereka yang ada DNA UMNO ni, dia tidaklah orang kata melampiaskan amarah secara membuta tuli. Marah-marahlah, hati hati tersinggung adalah saudara, tetapi tak adalah Ha, takkan berlaku saya. Ha, dia kata tepi pagar tu ada orang jual laksa, boleh makan-makan. Saya pergi sebagai pengunjung. Takkan mereka nak halau. <laughs> saya bila dengar kenyataan begitu, saya kata berhentilah Datuk Sanusi membuat kenyataan yang begitu. Paling penting sekarang ni bayar dulu. Tak perlu nak pay dia apa ni. Makan laksa ke bayar dulu. Duit kena bayar kepada uh, Datuk Mahfuz Omar. Ha, dia dah kena bayar tu 120,000. Datuk Mahfuz pun dah kata, bayarlah cepat. Saya nak gunakan duit tu untuk belanja kawan-kawan. Belanja raya. Saya ketahui. Itu keadaan sekarang. Kadang-kadang dalam politik kita ni ada lelucon. Saya melihat Datuk Sanusi ni, dulu, aa, dulu saya, dalam PAS dan dulu, kita ada mat sabu. Banyak kenyataan-kenyataan ni. -kenyataan itu kadang melucukan kita. Ha, tapi sekarang ni, tempat itu diambil alih oleh Sanusi. Saya sekonok juga saya dengar dia punya ucapan dia, macam-macam. Walaupun mengarut sampai saya anggap sebagai hiburan sajalah saudara. Orang oh, kata dengar boleh percaya jangan. <laughs> ha, jadi sebab itu saya mengharaplah agar Datuk Sri, uh, Sanusi tidaklah melontarkan kenyataan yang menggambarkan seolah-olah uh, pemimpin sama ada kerajaan apa Malaysia, kerajaan Perpaduan ini yang tidak tahu soal protokol. Ha saudara dia kata ada orang Lumpur dan Selangor tanya mengapa Menteri Besar Kedah jadi sasaran tembakan di Parlimen. Dia kata saya jawab kerana saya pejuang. <laughs> pejuang macam mana? Berjuanglah untuk rakyat anda. Tak ada masalah. Ha. Saya, saya nak menyulas ni. Ini persoalan banyak orang bercakap ha, tentang ada orang mengatakan Melayu itu angku. Ada orang mengatakan itu Melayu tak sedar diri. Saya ingin menjelaskan malam ini saudara. Ini kita bercakap dari hati ke hati. Jangan anggap ini sebagai resis saudara. Ini realiti Assalamualaikum. Uh, so, memanglah hilang stres bila <tipun> dengar surah saya hilang stres. Tapi saya nak bercakap tentang kedudukan apabila orang memperkatakan tentang bangsa saya, itu bangsa Melayu. Mereka kena belajar daripada sejarah. Hah, jangan nak lontar yang bukan-bukan kenyataan kenyataannya Sebab kena ingat, kena jelas bahawa agama Islam itu agama persatuan. Tapi murninya bangsa Melayu, kita menggariskan dalam perlembagaan, agama lain boleh diamalkan. Kita bukan macam negara Taliban. Agama Islam, agama Persekutuan, orang lain bolehlah diamalkan. Tapi tak bolehlah nak didakwahkan. Ha, itu tak boleh. Bahasa. Perlembagaan menetapkan bahasa Melayu itu bahasa resmi. Tetapi bahasa lain pun bolehlah dipakai, diguna. Malahan kita tengok menteri-menteri kita ni nak tunjuk dia hebat. Bercakap tiga empat patah perkataan bahasa Melayu. Mesti ada mesti saluran yang ada-ada dia punya sentuhan bahasa-bahasa Inggeris. Itu dah jadi normal. Macam mana yang kita katakan kita ni resi sangat. Dan nah, saya tengok di parlimen pun. Bahasa yang perlu dibahaskan menggunakan bahasa Melayu. Tapi kebanyakan nak guna bahasa Inggeris. Lepas tu minta izin dengan izin. Oh. Berbeza cuma lihat di Singapura mereka berbahasa dalam bahasa Melayu juga saudara. Budaya Melayu saudara adalah teras budaya. Dan walaupun dalam keadaan begitu, budaya-budaya lain boleh diamalkan. Tak ada langsung kita nak menghalang tengok perayaan tahun baru Cina nak main apa mengecu nak main apa terang singa pukul gong tak ada masalah pada kita. Kalau tai pusan, saya contoh sebagai tai pusam. Sampai jam jalan di Batu Kit. Tak ada apa orang Melayu nak mengamuk, tak ada. Tapi bila kita nak mengamalkan budaya kita, mengamalkan syiar Islam, janganlah dipertikaikan. Itu saya nak jelaskan kepada kawan-kawan yang bukan daripada Melayu. Jangan anggap saya resi. Saya nak jelaskan dan kita juga bertanggungjawab untuk menjelaskan kepada mereka. Ha? Orang Melayu ni dia sanggup berkongsi. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Selalu saya katakan, dalam masyarakat Melayu yang ramai. Contoh, kalau dalam kampung itu ada 500 keluarga Melayu. Cuma satu saja keluarga bukan Melayu. Dan tidak mereka boleh hidup besar tak ada masalah. Kampung saya. Dah ada 300 orang Melayu. Dia seorang saja. Aliong. Malah ni panggil tokeh lagi. Begitulah mulianya orang Melayu ni. Tapi janganlah sentuh. Jangan dipercacai mereka. Tak kisahlah sama ada anda India ke, Melayu, Cina ke, Serani ke. Dalam masyarakat Melayu ni, memang kita sentiasa menyantuni dengan penuh budi bahasa. Saya lihat sendiri saya kita sanggup berkongsi kuasa. Tak ada masalah. Masa, saya lihat sendiri saya. Dengar betul-betul cakap saya ni. Ha, ini memang saya geram saya. Sejuta ekar tanah Melayu. Sejuta ekar tanah rizab Melayu waktu kita mencapai kemerdekaan kita hadiahkan. Kita jadikan kampung baru. Tak ada kita bersungut. Tak ada kita membantah. Ha dan untuk memajukan kampung sebut, kerajaan terpaksa mengeluarkan belanja sejumlah 80 juta. Waktu dulu saya Tak ada kita nak bising Jadi tolonglah jangan ungkit ha. Dan begitu juga Dalam perjanjian Josulai Kita setuju Seramai satu juta kerayatan kita beri pada mereka Jadi balasannya kita harap Bukanlah untuk kata Oh terima kasih Tak perlu terima kasih selalu Ingat Sebelum kamu nak melontarkan Perbahasan dan sebagainya Ingat jasa orang Melayu Kawasan majoriti Melayu pun kadang-kadang kita beri juga pada mereka untuk bertanding. Ini jelas. AMNO mengamalkan dengan telus. Ada kawasan majoriti Melayu untuk bagi pada MCA, bagi bertanding. Sehingga kawasan Melayu pun marah, akhirnya dia kalah cara itu. Begitu juga, kawasan Melayu majoriti bagi pula daripada MIC. Jadi mulianya sikap orang Melayu ni kadang-kadang mereka tidak langsung nak menilai. Sedara. Ha, malahan kadang-kadang saya merasakan kita juga tersinggung lah. Kalau kamu dah masuk politik, nak jadi menteri, belajarlah cakap Melayu. Ini adanya menteri yang masuk ke parlimen bercakap, tak tahu pun bahasa Melayu. Itu yang terburu-buru jadi terburu-buru. Belajarlah. Ha, selagi ingat saya. Dari segi suntuk, dari segi sektor ekonomi contohnya. Bawa lah daripada Perlis sampai ke Johor. Siapa sebenarnya menghidupkan kedai-kedai sama ada sudah kecil atau sudah besar yang bukan milik orang Melayu. Tak ada masalah pada orang Melayu. Eh, walaupun kadang-kadang ada kelir, ada kalanya uh, orang marah sangat-sangat ni kerana keterlampauan mereka berbicara soal resis, maka orang kata kita boykot lah. Uh, tak sampai ke mana pun tak boykot pun oh, saudara. Orang Melayu ni mulia hatinya. Sebab itu adalah adalah apa ini apa baik baik dalam pantun Melayu. Nah, saudara, ingat saudara, Buai laju-laju sampai pukul sana. Apa dalam baju? Beli baju baru, pergi kedai Cina. Eh, tak ada masalah pada kita, saya. Saya, saya haraplah. Ha. Saya, Hazan Nurin Hassan, dia kata Amno dah jadi pondan bila Anwar menghina Melayu. Saya tak nampak benda begitu, saya dah Dia menyatakan, supaya kita juga, janganlah keterlampauan. Saya cuma saya harapkan, dalam saat-saat begini Dalam saat-saat begini Berhentilah kita bercakap soal resis Saya Lihat kadang-kadang orang nak cari kuasa Dia gunakan Melayu Kadang-kadang saya fikir apa dosa orang Melayu ni Sehingga mereka dipecah-cah Sebegitu rupa hanya untuk mendapatkan Kuasa politik Demi untuk menggapai Yakin orang nama Melayu dia jajah Sama ada di kalangan bukan Melayu Mereka menjaja sikap Seolah anti Melayu di kalangan orang Melayu pula, mereka menjajakan demi perjuangan Melayu. Apa hina sangat bangsa Melayu ni? Kadang-kadang saya ingin bertanya, saya. Saya, jangan kita anggap bahawa apa saja dilontarkan, cuba hayati. Apa saja dilontarkan oleh pimpinan negara, supaya kita berjiwa besar. Janganlah soal-soal orang kata apa ini, menghina bangsa Melayu, ataupun mengujudkan suasananya. Saya. Saya kena ingat saya dari segi sosial ini saya dapat kiriman ya daripada apa, ruangan yang di, dihantar melalui kiriman ruangan apa, sahabat saya uh, Datuk Rahman Bakar punya apa, Facebook dia dia kata contoh dia kata selain dari negara China di dunia saya selain daripada negara China mana ada dalam dunia ini sekolah China mana ada pergilah ke mana-mana pun Pergilah ke Korea ke, pergilah ke Jepun ke, pergilah ke Taiwan ke, selain negeri China, Singapura ke, mana ada sekolah China. Di Malaysia saja yang ada sekolah kebangsaan China. Tak ada masalah pada kita saudara. Malahan di Singapura, semua sekolah-sekolah yang aliran China ditutup. Itu jelas sahaja. Selain dengan kena, kena, kampung Melayu pun kena juga saudara. Ha, Kampung-kampung Melayu di bandar seperti Kuala Lumpur, hari ini hampir dah tak ada. Sebab kerana pengkhianatan orang Melayu sendiri. Pengkhianatan pemimpin Melayu sendiri. Menghadiahkan tanah-tanah itu untuk dimajukan oleh tokoh-tokoh besar. Ha, jadi saya nak bagi jelas pada malam ini secara sampena bulan puasa ni kita muhasabah diri. Cuma saya minta janganlah orang mengamalkan politik resis. Dan jangan pertama sekali kalau bukan Melayu, janganlah mencerca orang Melayu. Sebab orang Melayu ni ada tahap kesabarannya. Bagi orang Melayu pula, janganlah nak tunjuk kamu juara Melayu. Sudah-sudahlah. Bila ada masalah, bila kamu nak menggapai kuasa dalam politik, ah, oh, jualah nama Melayu. Saya berjuang demi agar bangsa Melayu. Apa kamu buat bila kamu berkuasa? Tak usah bohonglah. Yang semua dapat lihat, kebanyakan pemimpin menjual nama Melayu bila mereka berkuasa, berada di anjung kuasa ataupun mempunyai kuasa, menteri besar, esko, wakil rakyat. Sejauh mana mereka mempertahankan? Mereka kalah dengan dugaan, dengan cabaran apabila datangnya gambar yang gambar gambar agung tu saya. Wang ringgit nilainya. Mereka kalah bercakap saja pompang sana, pompang sini demi bangsa. Sebab itu kadang-kadang saya, -kadang, saya cakap saya, meluat. Kalau dengar orang bercakap, demi bangsa kita akan berjuang. Saya meluat. Orang ni tak lain nak menipu. Kenapa tidak kita bercakap dengan realiti yang ada hari ini? Rakyat sekarang ni dalam tertekan. Bukan orang Melayu saja, saya. Orang India pun tertekan. Orang Cina pun tertekan. Jadi janganlah kita cakapkan orang Melayu susah sekarang. Tak ada. Kerana hutang 1.5 triliun. Memang kita tahu banyak juga, ramai juga warga bukan Melayu kaya raya. Tapi tak dengar pula mereka membagi wang sebegitu banyak pada rakyat kaum mereka. Tak ada juga. Pergilah ke kawasan kampung-kampung Melayu. Setengah. jadi sebab itu saya mengharapkan ha, uh, Saudara so, Aziz dia kata termasuk PM10 ke Saya tak kisah siapa saja Saya nak harap satu saja Janganlah bercakap demi rakyat Dan demi Melayu Sebab Sebab itu bila saya cakap benda begini saya tengah yang yang Kita mengujudkan jana wibawa ini semata-mata untuk menyelamatkan Kontraktor Bumi Putera, kontraktor Melayu yang gulung tikar. Akhirnya bila diwujudkan jana budaya, jana apa, apa, ini apa dana apa kena jana apa dana jemput ya, dan saya semalah lah. Akhirnya bukan Melayu yang dapat. Ini dijelaskan bagaimana ada dalam uh, kenyataan Suranjaya Pencegah Rasuah. Jadi kamu menjual nama Melayu untuk membolehkan untuk mengabsahkan tindakan kamu. Hina sangat ke bangsa Melayu ni. Kalau betul-betul nak selamatkan, selamatkanlah. Tak payah cerita dengan orang. Memang dalam keadaan waktu PKP dia, semua orang tertekan. Semua orang suksa. Berapa banyak syarikat yang muflis. Bantulah. Ha. Ya, Zalur Rusdi Zahani. Dia betul. Orang Melayu ni punah kerana ringgit Malaysia. RM menyebabkan habis orang Melayu. Kerana pemimpinnya. Kita dikainati. Sebab itu saya teringat. Kata-kata Bong Soekarno. Kamu kena ingat. bau untuk aku mencapai kemerdekaan, bangsa ku tidak susah. Kita untuk menang daripada penjajah. Kita merangkul kembali kejayaan. Mengusir penjajah. Kita tidak sukar. Tapi kita lebih sukar untuk melayani karena bangsa kita sendiri yang sanggup jadi pengkhianat. Inilah yang terjadi. Berapa lama UMNO? Okey, tuan-tuan. Komen saya lah. Sebelum tu saya akan baca sikit berita ni. Tuan, -tuan Sri yang merupakan ayun dari seluruh dia akan duduk di tepi pagar landasan lapangan terbang Langkawi sambil makan di Makan laksa, sajian, gerai, senjaja, bahan-bahan untuk menonton pembinaan tersebut. Saya akan bawa teropong pergi duduk di tepi pagar airport. Lagipun di tepi pagar itu pun ada jual laksa. Boleh makan-makan sebagian pengunjung tak kalah nak lepak nak sehalau. Saya ada kata kat pegawai saya, kalau kita tak dijemput, kita uh, beli meja lipat seorang sebiji, teropong seorang satu. Kita duduk tepi pagar. Kita tengok kapal navy kapal terbang tak tahulah Sina Solusi kita pergi kan. Dia macam tak ada, modal lah. Pasal ni pun kena nampak. kena nampak juga. Semalam uh, Zahid pergi Jetra ke. Ada menjelis uh, buka uh, puasa. Ada je muka Sanusi tu. Biasalah dia ni. Dia ni tak habis-habis nak habis simpati. Nak macam nak habis simpati rakyat lah. Iyalah. Nak tunjuk kata kerajaan tu ni tak pernah bagus. Tak tak santuni dia sebagai menteri besar. Eh, fikir-fikirlah. Nah, semalam tidak pun tahu dia dah kalah uh, saman RM120,000 dengan Mahfuz. Hmm. Itu kes fitnah dia lah. So, ha, harap punya komen-komen PN ni buka lah mata. Okay. Sama-sama kita support kat Jambaduan. Assalamualaikum.